Saya ucap tahniah kepada PAS Kerajaan Negeri Tengganu dan juga sahabat yang menganjurkan himpunan-himpunan seperti ini kata dia nak jelajah seluruh Negeri Tengganu. Kenapa? Kita dah perintah nak ceramah lagi. Kita dah perintah nak juga buat perhimpunan seperti ini lagi. Kenapa? Persoalan dia ialah kita tidak dilayan sebagai pemerintah. Negeri kerajaan negeri Tengganu di anak tiri oleh kerajaan pusat. Sesaudara yang saya hormati sekalian, kita kena faham. Saya ambil contoh. Hari ini dalam Malaysia ramai tak perasan. Saya buka dan saya kongsi statistik terbaru. Statistik terbaru komposisi orang Melayu dalam seluruh negara Malaysia. Saudara tahu atau tidak dalam seluruh negara Malaysia orang Melayu hampir hilang majoriti. Di Kuala Lumpur kita hilang orang Melayu cuma tinggal 45.9%. Di hampir seluruh bandar-bandar besar orang Melayu hilang, tiba-tiba orang Melayu menjadi kecil. Tetapi ada beberapa negeri, eh? saya bagi contoh lagi satu ialah di Pulau Pinang. Selagi tahu atau tidak, Pulau Pinang yang satu ketika dulu, orang Melayu merupakan majoriti, hari ini mengikut statistik dosem, Jabatan Perangkaan Negara Malaysia, orang Melayu cuma tinggal 41.1%. Orang Melayu hilang. Tetapi negeri paling besar orang Melayu sebenarnya ialah negeri Terengganu. Orang tekan orang Melayu di negeri Terengganu 97.6% orang Melayu. Itu bukan kira Bumi Putra, baru Melayu. Kalau campur Bumi Putra, eh kita adalah negeri yang hampir 100%. Ada sebilangan kecil orang bukan Melayu tetapi negeri paling besar Melayu dan Bumi Putra ialah negeri Terengganu. Tapi apa jadi dekat Terengganu? Beza dengan negeri yang paling sikit orang Melayu iaitu negeri Pulau Pinang sesedari yang saya hormati sekalian Pulau Pinang adalah negeri yang paling besar dapat bajet daripada kerajaan negeri eh daripada kerajaan pusat diberi peruntukan belanjawan tadi saya dalam perjalanan saya tengok saya jadi terkejut 17.3 bilion untuk buat projek LRT Berapa ramai penduduk di belah pulau? Ada 200 ribu keluarga. 200 ribu keluarga diberi peruntukan 17.3 bilion. Sedara, itu hanya untuk peruntukan permulaan. Rupanya dalam bajet tu tersembunyi di belakang dia. Semua peruntukan ke Pulau Pinang untuk tambahan selepas itu dengan laluan 17 tu dah dengan laluan jalan dan sebagainya semua membawa jumlah 88 bilion di negeri Pulau Pinang untuk satu RMK tetapi untuk negeri Pulau Pinang apa hasil dia? cukai, orang buka kilang sikit lah. tetapi negeri yang menjadi penyumbang utama ekonomi antara negeri yang menjadi penyumbang utama daripada hasil bumi nama negeri tersebut negeri Tengganu saudara saya bagi tahu orang Tengganu kena faham betul-betul meletup baru ni di Selangor gas meletup foam meletup saudara tahu atau tidak laluan itu dikenali sebagai nadi tenaga Malaysia nanti tenaga Malaysia tu punca datang daripada mana? Terengganu. Gas disalurkan daripada Terengganu, pergi sampai ke Johor, naik patah balik sampai ke utara. Sat kalau Terengganu tak keluarkan gas tersebut, Malaysia mati. Tapi tiba-tiba ha, dengan Pulau Pinang dapat semua benda. Negeri paling besar ni sampai hari ini naik highway kena turun Kuantan selagi nampak atau tidak rejim ini jahat tak jahat mereka ha? oh lepas tu sekat sampai royalty tak bagi tu satu bab kamu buat main dengan orang tengah nu sampai bonus raya nak bagi tak bagi nak bagi tak bagi tapi nak bagi syarat apa mesti Anwar Ibrahim umum tak boleh menteri besar dengan umum duit tu bukan duit bapa Anwar Ibrahim duit tersebut duit rakyat negeri Terengganu Tuhan hantar hasil bumi tu di negeri Terengganu saya tak faham kalau masih ada orang Melayu di negeri Terengganu yang rasa ada maruah yang boleh bersama lagi mendukung kerajaan pusat yang langsung zalim seperti ini sesuai yang saya hormati sekalian itu satu perkara yang jauh lebih penting dalam bab yang ini saya nak bagi tahu baru ini berlaku perhimpunan nama perhimpunan tersebut di Kuala Lumpur nama perhimpunan tersebut perhimpunan membantah undang-undang URA URA Haiwan apakah URA itu? URA itu adalah undang-undang yang ditiru daripada Singapura Ketika Nga Komeng mula menjadi menteri Kena faham betul-betul Dia umum akan ambil konsultan penasihat daripada Singapura melihat Singapura tengoklah buku sejarah Singapura adalah termasik negeri Melayu selepas Lee Kuan Yew bawa keluar Singapura kawasan-kawasan penempatan kita masih nampak lagi kampung-kampung orang Melayu tapi hasilnya hari ini realiti saya bagi tahu orang Melayu tak ada dah majoriti tak ada tempat majoriti orang Melayu Melayu Islam dipijak di Singapura Saya bagi tahu saudara Ada beberapa masjid besar di Singapura Tapi hanya ada satu masjid Yang dapat kebenaran Melawangkan azan dengan speaker di luar Lain boleh azan, boleh Speaker kat mana? Dalam Tapi kita tanya balik Anak-anak Singapura Saudara, saya, kita ada banyak kawan-kawan bekerja di Singapura Kak, kita ada banyak kawan orang bekerja Singapura. Tanya orang Singapura. Eh, Melayu kena tindaslah. Islam kena tekan. Sedara, di Singapura jiwa mereka dah kosong. Eh, mana ada? Kita moden, Kita maju. Sedara, itu akan jadi di negara bernama Malaysia. Ura ini apa? Dulu nak maju sebuah kawasan, nak maju sebuah kawasan, dia perlu persetujuan 100% majoriti tanya orang kampung, tanya orang bandar tanya orang taman, tanya orang flat setuju tak nak buat pembangunan sini orang semua sain baru boleh buat pembangunan kecuali akta kanun tanah dia buat sekolah, buat jalan buat masjid, buat projek-projek berkepentingan awam kerajaan boleh enforce tetapi kalau tak ada kena mengena sekadar nak buat kondominium dia tak boleh buat kalau tak dapat persetujuan 100% dengan ura baru ini baru ini yang akan dibentangkan di parlimen dia cuma setengah 50% 60% 40% cukup untuk dia ambil alih Maka bila kita cakap benda ini, kita cakap benda ini, orang Melayu orang Melayu dimomokkan, pemimpin-pemimpin AMNO, -pemimpin, pemimpin PKR, pemimpin Pakatan Harapan yang Melayu dia akan cakap apa? Baguslah kita nak bangun kawasan-kawasan ni, kan? Bukan saja kawasan Melayu, kawasan Cina pun kita akan ambil alih. Ini adalah satu dakyah penipuan. Saya bagi tahu. Saya bagi tahu saya bagi tahu mereka dah rancang lama tapi orang Melayu lalai pemimpin Melayu bodoh kenapa dibodoh dan disogokkan dengan jawatan Maksud cikgu apa? Sedara, kan itu mereka istihar kampung Cina sebagai warisan. Sebagai kampung warisan UNESCO. Kerana apa? Selepas mereka sign kampung warisan, kerajaan sain dengan badan dunia tidak boleh diambil alih Ura tidak boleh ambil alih kampung Cina sebab mereka akan letak kampung Cina bawah kampung warisan Malaysia kampung warisan dunia habis tempat Melayu orang Melayu akan kena himpit buat rumah 1 juta, 2 juta, 3 juta hasilnya Pulau Pinang yang tadi saya tunjuk dan saya bacakan Majoriti Melayu duduk Akhirnya sekarang cuma tinggal 41% orang Melayu Sedara Berhimpun Baru ni hari Sabtu lepas kita berhimpun Saya rasa sedih dalam perhimpunan tersebut Saya rasa bangsatnya orang Melayu Itulah perhimpunan kali pertama dalam dunia Yang untuk menuntut hak majoriti dalam negara. Eh, orang yang berhimpun di luar negara ni negro pendatang kena himpit, kena tekan. Orang yang berhimpun di Sri Lanka contohnya yang berlawan, grup-grup Tamil, Tiger Tamil Eelam, mereka minoriti. Rohingya di Burma, mereka minoriti. Tapi saudara, ini negara kita. Saudara faham tak macam mana rejim yang ada hari ini sudah menjadi Melayu penumpang di tanah sendiri. Sebab itu kita kena bertindak. Kita kena menyatukan kekuatan. Kemenangan di negeri Tengganu harus kita lebar dan cengkam lagi. Jangan kita termakan dengan sebarang omokan kerana hakikatnya bukan lagi perjuangan parti politik tapi ini perjuangan bangsa dan negara ini sesaudara-saudari yang saya hormati sekalian tidak perlu tunggu lima tahun hari ini pun Melayu sudah menumpang di bumi ini berapa banyak kita bertolak beransur-ansur kita dihimpit saudara dalam isu agama dalam isu banyak perkara